Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua umat Islam, aku nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin lah. Jadi malam ni dia nak buat a simple video, iaitu cara untuk solat sunat Aidilfitri. Okay, aku percaya mostly family korang akan request untuk jadi imam esok hari ya. Sebab apa, sekarang kita PKP, tak boleh nak semayang dekat masjid. Boleh tapi ada limit. And then diorang akan request semayang kat rumah dan minta korang jadi imam lah. Okay, so basically malam ni aku just nak share cara untuk solat Aidilfitri, yang mana biasalah kita tahu first ni eh. And then dekat yang pertama kita ada 7 takbir eh. 7 takbir diselangi dengan 6 tasbih. So dekat sini ramai yang aku rasa keliru, macam tu juga aku. And then aku dah tanya kawan aku, aku dah buat research sikit. So just aku nak make it simple. Okay, contoh takbir eh, rakaat pertama Allahu Akbar. Okay, kita baca doa iftitah dulu, Allahu Akbar Kabirah, sampai habis. Okay, and then takbir pertama baru bermula eh. Okay, Allahu Akbar. Pertama kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Takbir yang kedua Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar, sampai 7 kali takbir eh. Takbir yang ketujuh Allahu Akbar, tak ada tasbih dah eh, terus baca Al-Fatihah dan juga surah lazim. Tak kira lah kalau korang hafal surah Qulhuwallah, kalau hafal surah An-Nas lah, kalau surah panjang lagi baik. Okay, so ingat eh, rakaat pertama takbir 7 kali, tasbih 6 kali. Okay, so takbir yang ketujuh tu dia tak ada tasbih dah, dia terus Al-Fatihah and then terus baca surah lazim. Okay, selesai rakaat pertama. Okay, so dah selesai bacaan surah lazim tadi, kita pun rukuk sujud macam biasalah. And then kita bangun, kita takbir Allahu Akbar, yang tu tak kira lagi eh. Okay, kita takbir lagi sekali Allahu Akbar, itu baru kira satu. Okay, so diselangi dengan 4 tasbih. Okay, so untuk rakaat kedua ada 5 takbir diselangi dengan 4 tasbih. Takbir yang kelima tu dah tak ada tasbih lah. Okay, contoh yang keempat eh, Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu Akbar. Yang kelima Allahu Akbar, terus baca Al-Fatihah dan juga surah lazim. Okay, so aku harap korang dapat something dalam video ni. So kalau korang rasa video ni bermanfaat, boleh share. Selamat Hari Raya. Assalamualaikum.